Hai semua, apa khabar? Nama saya FBZ. Saya merupakan seorang pelukis, penulis buku cerita kanak-kanak, illustrator dan juga guru seni. Okay. Hari ini saya nak ceritakan sedikit tentang apa yang saya telah buat, saya dan rakan-rakan saya bersama dengan Garis Warna, iaitu perkumpulan yang aktiviti perkumpulan yang terdiri daripada Azmi Mambo ataupun Yokmi dan Ida Sri Sulu. Jadi kami telah berkumpul bersama-sama untuk mengaktifkan kembali Tapir Rama, iaitu acara tahunan kami sempena memperingati Hari Tapir Sedunia. Ya, sehubungan dengan itu, kita telah dikejutkan dengan kelahiran seekor tapir yang sangat comel dan nama tapir itu masih lagi belum diberi nama. Okay, saya dengar dah viral tak dalam Twitter. Ada yang nak bagi nama, macam-macam nama lah saya dengar. Ada juga yang kata nama Abby, jadi saya tengoklah kan. Tapi secara officialnya belum lagi, saya masih kena siasat melalui perintah ni. Buat masa ni saya diberitakan bahawa nama anak tapir itu adalah Lala. Okay, sini saya ada membuat beberapa tapir plush ataupun tapir mainan ya. Nak tunjuk yang ini adalah salah sebuah tapir yang agak besar. Yang ini merupakan tapir yang pertama yang saya buat. Jadi bentuk dia nampak ya, kaki dan okay, ini sebenarnya not for sale tapi boleh order. Okay, ini tapir purple tapir. Okay, purple tapir boleh kita jumpa karakter ni dalam cerita Puteri Pak Ma yang pertama. Okay, yang keduanya adalah saiz begini, saiz kecil sikit daripada yang tadi. Jadi ni saya dah jual banyak eh. Banyak kami dah jual plush tapir hand sewn. Buka pun. Jadi saya buka eh. Dah banyak dah kami jual tahun lepas juga. Okey, jika anda wow. Okay, memang lembut ya. Okay. Ada ribbon lagi dan mata. Dan saya mengajar kanak-kanak juga membuat dan menjahit tapir ni ya. Okay, tapir saiz yang berikutnya adalah yang sangat kecil, iaitu mini tapir. Okay, ini kita boleh buat gantung di dalam kereta ataupun kita boleh letak di mana-mana saja kita nak. Contohnya di bag ni, kita boleh sangkutkan di bag anda. Okay. Jadi ini adalah antara aktiviti yang anda akan dapati di Hari Tapir Rama. Jadi tunggu hari tersebut, kami akan wawarkan kepada anda semua. See ya!